Tasting. Hai. So, bila belakang ni semak sikit. Saja je. Mula. Nak cerita pasal hari ni pagi. Cabut gigi. Cabut gigi. Cuci gigi. Putih kan? Walaupun gigi ni sengit. Tapi, okey je. Yang penting, tak takut doktor. Yang kedua, nampak rambut ni. Rambut hitam kan? Jadi, aku ramai yang suka hitam je. Abaikan yang belakang-belakang ni tau. Tu. Boleh guna benda tu buat letak baju. Tengok tu. Bukan rasa. Kat puncak dalam ni, kita orang ni diserang lipas. So, cuma prefer guna semua besi. Kalau kayu-kayu ni cuma dah buang, tak pun cuma buat balik kampung. Sebab lepas tu tak kayu kot. Lepas tu sorry, nak betulkan. Nak apa-apa tu kan? Di sapu. Kita buka dalam dia sekarang. Hepen. Sedang-sedang. Nanti. Seri rambut ni dia, yang Danii bagi tu semua macam suka. Sebab cute gila. Lepas tu yang ni sama nak pakai nanti hari Isnin selepas Danii balik Istanbul. Nak tunggu. Sorry lambat update pasal present yang Danii bagi ni. Sebabnya sama busy sangat. Apa-apa pun sama happy sangat. Ada bos macam Danii. Serius. Baik. Baik Danii, Kak Adrina. Baik sangat macam ni. Cuma suka sangat. Buat cuma sayang nak tinggal ke dia tu. Sebabnya korang memang bos yang baik. Walaupun korang ni pangkat dia tinggi, orang yang very educated lah. Very intelligent. Orang kata memang bukan jenis setengah orang yang sarkastik tu. Tapi
korang memang jujur, baik. Saya suka sangat, sayang korang gila-gila. Especially Danii dengan Kak Adrina. Jomel memang ingat sampai mati lah. Sebab ibu baik gila dengan Jomel. Sayang, siut. Apapun, nanti bila Jomel dah pakai ni, mesti you suka. Nanti I rasa I nak pergi lagi sekali dekat Daiso tu. I akan bawa I punya mentor lah, Kak Dina. Nanti kita shopping sama-sama lagi, sama-sama lagi tau dekat Daiso tu. Gila lah, kalau bawa 100 pun boleh kopak lah. Walaupun harga dia sama murah. Ada lagi satu Ray-Ban yang pink tu kan. Macam tak sempat nak pakai. Sayang sebenarnya. Bungkus pun tak buka ni. Itulah. Ini rasa tak sayang nak pakai, saya pakai. Thank you so much. I love you.